92 pegawai polis Diraja Malaysia PDRM dan 8 pegawai dari agensi lain berjaya menamatkan pengajian masing-masing bagi sesi 2017-2019. Kursus kolaborasi akademik dilakukan dengan Universiti Melaya dan Universiti Kebangsaan Malaysia. Bagi program ijazah sarjana sains sosial, pengajian kepolisan melibatkan 22 pegawai kanan PDRM dan 3 pegawai kanan Angkatan Tentera ATM. 33 pegawai kanan PDRM dan 2 pegawai kanan ATM tamat pengajian Diploma Siswazah Sains Kepolisan. Manakala program Diploma Eksekutif Sains Siasatan melibatkan 37 pegawai kanan PDRM, 2 pegawai kanan ATM dan seorang pegawai kanan Jabatan Imigresen. Majlis penutupan kursus disempurnakan Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur di Maktab PDRM Ceras.